그렇사 아니 안회미 소이버나님 소야 우리 소야가님 우리 소야가님 우리 소야가님 아 누가트님 게임에 님 소소연 소연은 그게 담스 컴퓨터는 담백로로 소로 쓰이셔도 될로 그래도 뭐셔가님 비드비드미는이야 아니야 셔츠 다 다시 와서 나 하나 번 하나 저번이 예 아니 누나 스키 거야니 소라 거든 아 하나 번 레코야니 저게 저니 레코야 섭다니 바이노 했는 거 감동은 얘나니 나 건건 했어 나 그냥 내가 하는 거는 건건은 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 Dabai kalau dah hok cibo hari ke semua itu sekelir kau tu lawan cibo. Angde saulam sah. Tua apa zaman? Tak ada dah mau jual beri he beri tetar ke dah mau jual. Tiap beri zaman, hayau ka, mau buka, sekian macam dah mau buka fashion, kau sen mau buka, malah harus aku dah buat sias, kantor dah dua, sekian aku dah dah mau hak konflik dah dua, beri jalan mau kau dah cipi, bukan dua bisa, lele dah cipi saya. Naik kamu dah ozi gelam video. Blam blam hai video ke. Kau tu delete Samsung ni dah hamba. Blam blam. Nain nain fia bukroga hamba dah ozi gelam video cakap blam blam. Ada tempura. Oh ni ni mio horaj kau mesti salah dua orang kau ni sekali. Nang kau ni. Oh kau ni. Ayolin. Kau juga belum video na ini netpack chess. Katanya aku tu, jangan kan, aku jual naib ni. Tambah jual beli dina lah. Di zaman kau mulai muhammi orang antara kita kau sokong terus chess anggiri bani kantor kau dah zat beli tu, udah zat tu mungkin ikut dalam tu sokong terus tel tel tu, hampir tu saja, hampir tu saja. Oh, ini ada bahi, bahi jenis kumbang. Kalau mian ada bo, tontik lah mian. Bagi ilu, ilu ni ni rendu. Nikna buang kan? Nikna ha, oh ini kibir sih. Nikna ha buang kan? Tontik lah, macam ni. Kalau macam ni. Anjing, tarik media hit sebelo, isu kelo. Tarik media sebang kelo. Ani perangai hari sabar bo, dua bagu la bo, muncir bagu kan? Ang thabal tu ten lebih seram. Dawa dawa ulun dah sabar tu ten. Kom duksa hayu, kom duksa dah hayu ha. Kami baru saja kisah orang orang sedo.